大家好，来，现在我们会做一些练习。OK, murid-murid, sekarang kita akan buat sedikit latihan. 首先，请你们打开你们的活动本，饭宝第25页。OK, 老师呢？Semua tolong buka awak punya buku aktiviti bahasa Cina. Muka surat 25. Okey, kita akan buat latihan yang bahagian atas ni terlebih dahulu. Ada cumpi hal lama. Okey, semua dah ready? Okey, waman siap fusi isya. Kang cai waman shue shema. Kita akan revise semula apa yang kita dah belajar. Okey, kalau minggu lepas dan hari ini, awak dah belajar beberapa perkataan baru. Siapa ingat lagi? Apakah perkataan baru yang awak dah belajar? Antaranya ialah tui puci i. Tui puci i. Yang kedua, mei guan si. Mei guan si. Yang ketiga, sai jian. Sai jian. Yang keempat, xie xie. Xie xie. Okey, empat perkataan baru yang awak dah belajar untuk topik ini. Jadi, hari ini kita akan buat latihan ini. Latihan pertama ni dahulu kita akan buat. Ada, Lausha Hui tu. Okey, Lausha akan baca arahan ni terlebih dahulu. Ting i ting, ko i ko. Ting i ting, ko i ko. Maksudnya, dengar dan tandakan pada jawapan yang betul. Okey, awak dengar apa yang Lausha baca, kemudian awak kena tikkan. Boleh? Okey. Tika hua, bunyi pertama ni, apa yang dia tulis? Zai jian. Bunga yang kedua, xie xie. Ada, sianzai, ni menting. Okey, sekarang awak dengar perkataan apa yang Lausha akan sebut. Kemudian awak tandakan right pada kotak yang betul. Zaijian. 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 Okey, tolong tikkan pada kotak yang betul. Sama ada ini ataupun ini. Ada tiga. Bunga yang pertama. Dia tulis tui puci. Tui puci. Bunga yang kedua. Mei guan si. Mei guan si. Sekarang, cik taja ting. Okey, sekarang awak dengar perkataan mana yang Lausha nak sebut. Mei guan si. Mei guan si. Mei guan si. Okey, tolong tandakan pada kotak yang betul. Ini ataupun ini. Okey, boleh murid-murid? Okey. Kalau awak dah siap muka surat 25, senzai qing ni men takai di 28页. 28页. Okey, kalau tadi awak dah siap muka surat 25, sekarang kita akan buat latihan pada muka surat 28. Yang sebelah ini. Okey, awak baca dulu arahannya. Lian i lian. Lian i lian. Maksudnya awak kena gariskan. Gariskan jawapan dengan kotak yang betul. Okey. Lausha akan bacakan dulu perkataan-perkataan dekat dalam bulatan ini. Yang pertama, tiga. Zaijian. Zaijian. Awak ingat tak zaijian maksudnya apa? Maksudnya goodbye ataupun jumpa lagi. Bye-bye. Itu maksud zaijian. Tiga. Bukeci. 不客气, 不客气. Maksudnya apa? You are welcome. Sama-sama.
Biasanya bila awak akan jawab pukeci? Bila orang cakap dengan awak siesek. Bila orang berterima kasih kepada awak, orang cakap pada awak siesek. Jadi awak boleh balas dengan cakap pukeci. Pukeci yang membawa maksud sama-sama ataupun you are welcome. Okay. Bulatan yang ketiga. Apa yang ditulis ni? Tui puci. Tui puci. Tui puci. Apa maksud tui puci? Maksudnya ialah I am sorry ataupun saya minta maaf. Okay, jadi awak kena tengok gambar-gambar ini mana yang sesuai untuk menggambarkan perkataan-perkataan yang berada di dalam bulatan ini. Contohnya, gambar yang pertama. Awak nampak tak apa yang kawan dia sedang buat? Okey. Kawan perempuan dia ni terlanggar kawan lelaki dia ni. Jadi, kalau terlanggar, awak biasa kalau terlanggar orang lain, awak akan cakap apa dengan orang tu? Okay, tolong gariskan jawapan yang sesuai dengan gambar ini. Ada tiar ketukian. Gambar yang kedua. Siakala tamanyau huijia. Okey, kalau mengikut gambar ini, dah habis waktu persekolahan. Jadi kalau dah habis waktu persekolahan, biasanya awak akan cakap apa pada kawan awak? Okay, tolong gariskan pada jawapan yang betul. Ada tisan ketukian. Okey, tengok gambar yang ketiga pula. Kawan dia terjatuh. Kemudian dia pun menolong kawannya. Kawan dia pun cakap sia-sia. Sia-sia. Apa maksud sia-sia? Maksudnya terima kasih. Jadi apa yang kawan dia ni kena cakap bila kawan dia cakap sia-sia? Okay, tolong gariskan jawapan awak pada bulatan yang betul. Okay, boleh? Jadi latihan hari ini ialah awak kena buat latihan pada muka surat 25 yang bahagian atas ini dan juga muka surat 28 ini. Okey, siapa yang dah siap tolong tangkap gambar latihan awak telah buat dan hantar kepada Lao Shi melalui WhatsApp personal. Sia-sia tajian, zaijian.